nama saya Mak Ani, orang Nur Aini. Dipanggilkan pelancong, tetamu datang, semua panggil Mak Ani. Sambal dah. Bambang makan dulu. Makan makanan tradisional lauk-lauk kampung dia. Ini masak lemak pucuk paku dengan telur itik. Masak lemak pucuk paku dengan telur itik. Ini paku rawan goreng. Goreng. Ini sambalnya. Sambalnya ini buah kundur buat tumis sayur aja itulah biasalah. Ini masak picak saja buat tambah-tambah untuk budak-budak lah. Ini pucuk paku cicah sama picik. Ini sama picik ni. Sama picik ni dibuat daripada ikan, direbuskan ikan, masuk buah belimbing, tumbuk sambal belacan lah, gaul. Ini pucuk ular raja ni temulawak. Temulawak ni ikan kasam. Kasam lenggung ah. Kasam lenggung. Itulah makan makanan ni. Ni. Cirok cendol sagu rumbia. Daripada Malang buat. Cendol sagu rumbia. Senyum sikit Malang. Eh, lah.